Belah dah. Berdiri kan? Ya. Okey, jom kita. Kita tak risau kan. Tak risau lah ya. Jom. Tangga kan. Gereja ni dibina tahun 1881. Oh. Kenapa tak main ramai ustaz? Apa ramai-ramai? Ha? Kita nak ponok ni, kita nak nak. Kalau nak ponok, kita kita ni tak ponok. Ha. Ini jangan ubat. Dengar eh. Tak lagi. Okey. Bila nak balik lagi, baju mesti sekali. Buka baju, pakai baju mesti baju kali. Hak ke depan ke belakang, hak belakang ke depan. Ha? Okey. Cukup sekat 3 orang, orang. Tak payah banyak ramai. Sebab apa? Kita sini bukan nak ponok. Sebab kita sini nak lawan tu. Nampak je lah, Abel. Boleh tahan lah. Boleh tahan? Boleh tahan. Ya. Bagi, bagi bansyar pegang, Abel. Ya? Ini gereja. Dia buat apa tak? Buat apa? Ini ada tempat kerja kan? Oh. Sekarang ni, lalunya kalau orang Cina, kalau payung tu dia letak simpan hantu dalam tu. Kepercayaan orang Cina. Payung? Payung macam ni kepercayaan orang Cina, dia simpan hantu. Oh. Kalau buka tu, arti kata hantu keluar, itu kepercayaan orang Cina. Ya? Bila kalau video tu, Bekdeh? Boleh tahan lah. Ada pelabu? Cerah. Bila? Bila. Oh, ada lagi tak? Oh, ada lagi. Ini kalau macam ni, tempat ni minta ramai ekor ni. Oh. Ini tempat patung Jesus. Mana belah ni? Ini? Oh. Ini tak ada Jesus dia. Kita pernah pesan dia jangan kacau orang kampung. Jangan kacau orang lalu sini, dia kacau juga ya. Nah, ini kita bincang jarak dia. Ya, ini. Apa dah? Okey. Wih, lama lah ni. Lama pun nak jentuh. Okey, tak apa. Ni bagi bansah. Bukan kabel. Macam bukan kabel. Ni macam macam ni. Kita tak mau buang masa. Ya, ya. Tengok ni. Tempat dia kujar. Okay. Kalau tempat kujar. Ada ni. Pergi ke ni. Apa ni? Okey. Masya letak sini kamera. Di sini. Boleh. Okay. Macam ni, suri ni. Tak apa. Tak apa. Habis. Kita nak lukis patung. Ni saya minta dia. Ya, ya. Saya nak lukis sama orang ni. Kena ajar sikit ni. Okey. Kalau kita cari tak nampak dia tak wujud ni. Yalah. Kita tahu kita nak belasah dia. Ya. Ya. Ustaz. Okey. Okey. Kita cari hantu dulu. Duk nyorok tak mana. Kalau tak ada, kita buat cara lain. Ya, Ustaz. Okey, tengok ni. Betul juga sikit ah. Ya. Kata bukit ah, tak pun. Okay.
orang Cina takkan kalau buka ni hantu keluar. Oh. Ya. Yeah? Mhm. Kecuali Cina dia simpan tulang payung. Hmm. Terbukalah. Hmm. Dan hantu mau mengaruk. Dia pujang ni ikut mengaruk ke mana? Belajar ni. Ya, ya. Cara dia macam cara hantu ni. Ya. Buat satu satu wajah manusia. Mhm. Belajar. Yeah. Insya-Allah. Nanti saya ajar doa-doa dia baik. Buat satu wajah. Baik, Ustaz. Nah. Ya, baik, Ustaz. Ini badan dia, tangan dia. Tangan dia nah. Ya. Ini ilmu orang tua-tua dulu macam lah. Ya. Kemudian buat tangan kaki dia. Hmm. Ya? Ya. Kaki dia. Kaki dia nah. Tangan dia. Cukup cepat. Oh. Kena bagi komplit eh, Ustaz. Ah, bagi komplit. Tangan cukup cepat. Ya, ya. Kaki dia cepat cepat. Kaki, tangan, dada, tangan, kaki. Ya. Badan ada. Mhm. Sat dengarlah. Dia selalu kacau orang. Aku pernah pesan hang, jangan kacau. Abillahi nasyaitan bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Salamu haula min rabbik. Salamu haula min rabbik. Salamu haula. Wanda du'ai. Ya bani Adam alla ta'budu syaitan innahu lakum. Hadhihi jahannam, hadhihi jahannam, hadhihi jahannam. Lati kuntum tu'adun. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa sayyidina Muhammad. Bismillahil alim. Bismillahil ardi azim. بسم الله الغفور الرحيم بسم الله الجلال الملك القدوس بسم الله الجبرائيل بسم الله الميكائيل بسم الله الإسرافيل بسم الله العزرائيل وملائكة محب الله رب العالمين برحمة أرحمه بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني أسألك يا قديم يا داعم يا فرد يا وتر يا أحد يا صمد يا حي يا خير يا ذا الجلال والإكرام الله لا تفوت بالعيب الجازر إنك على كل شيء قدير لا حول ولا قوة إلا بالله بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الله الذي لا إله إلا هو اللهم يا سلام في الدنيا ويا سلام بسم الله الرحمن الرحيم ماشاء apa jadi jangan lari macam mana baik saya letak bayang ni apa yang terlukin ini bad yang ini jasad dah baik batu macam mana? Ya. Terus kan? InsyaAllah. Belakang juga ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Akbar. Allah Akbar. Allah Akbar. Allah Akbar. Allahu Akbar. Ha. Ish. Ish. Mana dia? Darah macam? Ya. Darah putih. Mana dia?
Dah baca? Dah. Ha. Allahu akbar. Ada dengar apa-apa? Tak dengar lagi, Ustaz. Tak dengar apa? Tak dengar apa. Tak dengar? Tak dengar. Tak rasa? Mari kita tengok belakang. Masa tunggu ni, tengok belakang. Kita tengok belakang macam mana? Lampu. Dah ya? Dah. Lampu tu lembut ke? Lembut. Masa dengar dia main ni? Dengar. Dengar. Duduk menangis. Duduk menangis. Ya? Duduk. Dengar menangis, Ustaz. Bentuk. Ni dah. Kat sini kat sana ada start. Jom kita lihat. Mana betul tadi pegang sini. Sini. Sana sana depan sikit. Depan. Okey, kita mana tadi? Depan ni. Ha ni, ha sini tak. Kat lampu. Lampu. Ha, kat lampu tu. Bun dia. Ya. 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 Tembok ni, tengok tembok kat kita. Okey, ya, ya, sini. Benda tengok apa jadi. Ya. Siapa tutup lah. Ya. Tak macam yang panjang. Tak buat benda ni. Baik. Ya, orang. Baik.